yang kita semua sedia maklum, maka Dewan tertangguh dan saya telah tidak dapat peluang untuk berucap. Saya juga minta maaf kerana lewat sikit mengadakan persidangan ini kerana banyak perkara-perkara yang harus kita fikirkan dengan perkembangan semasa ini yang unprecedented, belum pernah lagi berlaku dalam sejarah tanah air kita, dan sudah tentu apa-apa keputusan dan langkah yang perlu dibuat mestilah difikirkan secara mendalam. Sehubungan dengan ini, maka seperti mana kita sedia maklum, parti kita, Parti UMNO, dan saya sebagai seorang anggota parti yang setia pada parti, maka parti telah membuat keputusan di mana parti menarik sokongan daripada Yang Amat Berhormat Tan Sri Mahyudin sebagai Perdana Menteri. Tetapi parti masih menyokong Kerajaan Perikatan Nasional. Di samping itu, dasarkan pada titah Duli Yang Maha Mulia, Kebah Duli Yang Maha Mulia Yang Tuan Agong, amat jelas bahawa Kebah Duli Tuanku murka dengan perkembangan yang berlaku, seperti mana kita dapat lihat dalam baca dan teliti dalam kenyataan resmi yang telah dikeluarkan oleh Istana Negara. Perkara pokok yang telah disebutkan itu ialah ada tindakan-tindakan yang dilakukan yang tidak mengikut kehendak perlembagaan negara. Ini satu kenyataan yang dibuat berasaskan kepada prinsip yang begitu fundamental. Ya, ini setiap daripada kita, lebih-lebih lagi sebagai seorang ahli parlimen, ayat pertama bila kita angkat sumpah ialah untuk memelihara, melindungi dan mempertahankan perlembagaan negara. Maka kalau ada sesuatu tindakan yang boleh bersifat sebagai tidak mengikuti perlembagaan negara, maka sebagai seorang yang telah mengangkat sumpah, maka menjadi tanggungjawab saya untuk mempertahankan perlembagaan negara sesuai dengan sumpah yang saya telah lafazkan. Saya suka juga menyatakan bahawa Fasal 3 Perlembagaan Parti UMNO tertera bahawa UMNO sentiasa mempertahankan sistem raja perlembagaan. Ini merupakan salah satu daripada asas perjuangan kita. Berdasarkan kepada perkara-perkara yang saya telah sebutkan tadi, maka saya secara peribadi berpendapat bahawa Perdana Menteri mesti mengambil tanggungjawab atas apa yang telah berlaku sebagai Ketua Kerajaan. Saya pernah menjadi Ketua Kerajaan selama 9 tahun dan saya tahu bahawa urusan ini urusan antara Perdana Menteri dan Yang di-Pertuan Agong, dan tidak boleh sebenarnya diwakili kepada menteri-menteri ataupun pada pihak yang lain. Berikutan dengan kemurkaan Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong ini, maka saya berpendirian bahawa Perdana Menteri Tan Sri Mahyudin mesti ambil tanggungjawab atas apa yang telah berlaku, dan pilihan terbaik ialah untuk Tan Sri Mahyudin berundur secara kehormat kerana ini adalah satu yang mencerminkan bahawa Perdana Menteri mengambil tanggungjawab atas apa yang telah dilakukan atas nama kerajaannya. Walaupun berlaku oleh pihak-pihak yang lain, tetapi yang pokoknya tanggungjawabnya tak boleh diletakkan atas bahu yang lain. Dalam bahasa Inggeris, the buck stops
with the Prime Minister. Sebab saya tahu banyak perkara zaman saya jadi Perdana Menteri pun saya terpaksa ambil tanggungjawab atas apa yang berlaku. Jadi itulah pendirian saya nak nyatakan sebagai ahli parlimen dan sebagai anggota parti, dan saya harap semua orang akan memahami akan pendirian ini. Pendirian saya bukan personal, bukan secara peribadi. Pendirian saya adalah soal prinsip. Soal prinsip fundamental dalam urusan kerajaan, terutama sekali kerajaan bersama-sama dengan parlimen, demokrasi parlimen dan raja berperlembagaan. Dan inilah cara kita mengendalikan sistem ini, sebab kalau ada pencanggahan yang begini genting, begini serius antara Perdana Menteri dan Yang Dipertuan Agong, maka kita terpaksa cari jalan untuk penyelesaian daripada keadaan yang begitu genting dan begitu serius. Saya menyatakan pendirian ini untuk kepentingan negara, kerana kita tak mahu pentadbiran yang terganggu-gugat. Pentadbiran mesti berjalan dengan lancar demi kepentingan rakyat. Kita tahu rakyat menghadapi satu ketika yang amat susah. Rakyat ramai yang menderita pada masa ini. Jadi kita perlu kepada satu pentadbiran yang boleh berjalan dengan lancar, licin dan dapat menyelamatkan negara daripada pandemik COVID dan juga daripada keadaan ekonomi yang semakin meruncingkan. Terima kasih. Ya, utamanya peletakan jawatan Perdana Menteri ini urusan dengan Yang Dipertuan Agong, dan terpulanglah pada Yang Dipertuan Agong untuk menamakan seorang lain yang pada pendapat Tuanku Agong boleh mendapat komand majoriti daripada kalangan ahli-ahli parlimen. Itu peruntukan dalam perlembagaan. Dia terpulang pada Tuanku Agong untuk menilai sesiapa yang paling sesuai untuk mengisi jawatan sebagai Perdana Menteri. Kedua, soal kedudukan ini kita belum pasti lagi sebenarnya, melainkan ada undian di Dewan Parlimen. Ini barangkali betul, tetapi kita tak tahu lagi, melainkan ada pengundian di dalam Dewan Parlimen. Dan Tuanku Agong juga dalam buat penentuan ini, dia kena buat penilaian dasarkan pada siapa yang ada sokongan majoriti.